Oke. Assalamualaikum. Ya. Motor vlogging lagi kita kali ini. Seperti biasa, setiap pagi weekend, tak puas hari cuti aku, aku akan ride lah. Ride ke mana yang aku nak lah. Untuk bagi orang tukar running dan juga berehatkan minda. So macam kita semua tahu kan, isu terbesar lah, terbesar yang memberi impak pada semua orang, isu tu mesti semua orang macam aduh terpangkap lagi, tak boleh pergi mana-mana. Ya tuan-tuan, PKP yang ketiga 3.0. seperti mana kita tahu, PKP tak boleh mengantar negeri, tak boleh mengantar daerah, lepas tu tak boleh makan dine in. Happy tu lah. Ramai orang terkesan lah dari PKP ni. Banyak-banyak sektor ekonomi kita kan. So nak makan kat kedai tu dah tak boleh. Jadi kemungkinan kat situ income kedai akan berkurang lah. Sebab banyak kedai ni, ramai orang suka dine in lah pada take away. Aku sendiri pun aku suka dine in lagi pada take away. Sebab take away ni rasa macam, alamak, nanti makan sejuk kan. Lepas tu working hour operation hour pun dah kurang sebab PKP kan. Mana boleh buka lama-lama. Cakap pasal raya kan, raya ni tak boleh nak kata apa. Memang tak boleh raya pun tahun ni, tak boleh nak buat apa. So raya ni pun member-member tak boleh main rumah. Ya, member-member aku ramai luak pada bertaling. Aku punya daerah, macam mana mereka nak main? Aku pun tak boleh nak pergi kat mereka. So location roadblock pun aku tak tahu lagi lah. Tapi aku elakkan lah. Aku pun malas lah bulan-bulan puasa ni cari pasal kan. So kita elak-elak lah. Bila dah PKP, banyak-banyak aktiviti lah. Aktiviti tak boleh buat. Macam semalam baru mereka announce nak bersenam tempat terbuka baru boleh. Tidak sebelum ni tak abang pun. Okay lah, at least boleh beriadah daripada ada rumah kan. Macam tu futsal, badminton, benda-benda indoor lah. Memang tak boleh langsung lah PKP kan. Tadi bila PKP ni, aku harap kes COVID tu makin menurun lah. Are you sure about that? Sebab malam terkejut kat lah, 4,000 kes. Woi, gila banyak. 4,000 woi. Aku pun tak tahu macam mana boleh naik banyak sangat tu. Payah aku cuti panjang kat lah. Tapi tu lah, cuti yang agak mensia-siakan lah. Sebab tak boleh balik kampung kan. Tapi dia buat macam mana, benda dah ambil, tak boleh nak ubah. Okey, cakap pasal kereta kan, baru-baru ni ada apa tu, bukan rumours, orang kata spy shot. Penampakan kereta Proton baru kan. Nampak macam menarik kan, kereta Proton baru. Biasa lah, selalu benda facelift ni benda barang laku. Bila barang laku, dia bergulak lah. Iaitu Proton Iris
dengan Proton Personal. Yeah. Dua-dua tu kelak facelift baru lah. Dia pun kata hak tu dah tak pakai CVT lah. Dia pakai, dia pakai apa tu? Dia pakai manual, manual buat dah. Auto biasa lah, engine auto biasa. Orang kata CVT tak ada power, lepas tu maintainer mahal. Lepas tu Proton ubah habis tu. Bila Proton buat yang tu kan, aku rasa mungkin lagi improve dan menarik perhatian pembeli lah. Sebab aku pun CVT Proton, aku pernah, aku sendiri pernah rasa memang power memang tak ada lah. Lepas tu selalu menggeram lah. Menggeram tu yang tak best tu. Nak kata jimat minyak pun tak ada jimat sangat. Lepas tu lagi satu Proton, Proton SUV baru lah. Katanya yang tu 7-seater, 7-seater hak panjang besar. Kira, kira lagi besar lah pada X70 tu. Aku rasa video aku dulu tu X70 kereta tu lah. Sebab dia nampak macam MPV tau, tapi dia SUV. Kalau aku pasal video aku hari tu kan, video hat datang apa atas jalan tu, aku rasa kereta tu lah. Tapi kereta tu keluar nanti aku rasa lagi mahal kot. Sebab ya, ada segmen lain kan. Bila segmen lain lah, confirm-confirm lah jadi mahal. Lepas tu ada lagi satu berita pasal itu lah, pasal PKP juga. Ketua polis, dia kata tak ada layanan. Ketua polis lah, aku rasa tak tahu lah. Tapi dia kata tak ada layanan istimewa untuk selebriti ke VVIP ke nak merentas negeri. Maksudnya katanya lah lebih ketat. Aku harap buat macam tu lah. Sebab ramai orang tak puas hati, ramai orang tak puas hati pasal kes ni. Ya, rakyat, rakyat biasa-biasa semua ni kan, semua tak boleh merentas semua. Tiba depa-depa ni, oh ikut dan merentas macam no problem. Aku malah nak mention siapa, tapi hamba pun tahu siapa. Aku sendiri pun macam, eh macam mana boleh macam ni kan, urusan tak penting pun macam mana boleh merentas, ada orang lagi memerlukan. Ingat kat dunia ni, walaupun kita susah, tapi kita ingin nak ingat ada orang lagi susah pada kita. Ingat tu, macam mana sekalipun mesti ada orang lebih pada kita. Macam macam kita rasa kita dah hidup senang kan, tapi ada orang lagi senang. Jadi kita jangan, jangan macam mana, jangan terlalu bangga dengan, jangan terlalu sedih lah macam benda ni. Sebab ke mana pun dunia ni adil lah. Tak apa pun dalam hidup ni, jangan putus asa, jangan putus asa, jangan cemburu. Nak berangan tu tak salah, boleh berangan. Berangan tu kan free. Mungkin rezeki orang, rezeki masing-masing orang kata kan, kadang lebih, kadang kurang. Tak boleh lah semua benda kita nak kita dapat. Dunia tak macam tu. Dunia ni adil. Ada sebab kenapa hang boleh dapat, ada sebab kenapa hang tak boleh. Okay. Si minyak tu, satu bar tu. So aku harap nampak enjoy lah, nampak enjoy video yang aku buat. Tolong like, share.
subscribe. Lepas tu komen lah, komen kat bawah. Komen tu membantu aku untuk improve.